بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz takkan mulakan ceramah selagi mana kamu tak jawab salam dengan lebih baik lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selalunya kalau ustaz pergi sekolah, ustaz memang takkan mulakan ceramah selagi mana kamu tak jawab salam dengan lebih baik. Sebab salam ni Nabi ajak kita Bila orang bagi salam Kita kena tengok orang tu Dan kita kena jawab Salam Jadi adik-adik yang dikasihi dan dirahmati Allah Malam ni puasa yang keberapa? Malam ni terawih ke berapa? Malam ni terawih ke berapa? Terawih ke sembilan Puasa yang ke? Kelapan Jadi esok kita akan puasa hari yang ke? Sembilan Okey Sepanjang 20 minit Ustaz Tazkirah ni Ustaz nak kamu yang pertama Kamu ada dalam ceramah Ustaz Nombor 1 Kamu kena bagi tumpuan 100% peratus. Boleh ke tak boleh? Boleh Boleh ke tak boleh? Boleh okay. Kalau bagi tumpuan 100% peratus, Mata kamu kena tengok Ustaz Ustaz tak boleh tengok bawah Boleh ke tak? Boleh tak? Saat lagi Ustaz suruh tulis baru tulis Selagi mana Ustaz tak suruh tulis Kamu letak pen dulu boleh? Boleh ha? Okey, kamu nak tulis apa ni? Eh? Nak tulis apa? Ha? Poin tulis poin yang penting. Okey. Jadi sepanjang ustaz ceramah ni kalau kamu ada apa-apa yang kamu nak tulis, kamu tulis, boleh? Okey, jadi kita berada dalam bulan Ramadan. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda dalam sebuah hadis Man sama Ramadan imanan wahtisaban, gugur lahuhu ma takdama min zambi. Nabi kata siapa-siapa yang puasa di dalam bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan keampunan Allah Subhanahu wa taala maka Allah akan ampunkan dosa-dosa dia yang telah lalu. Kita nak tak Allah ampunkan dosa kita? Kita nak tak? Jadi bila kita nak Allah ampunkan dosa kita, maka Nabi suruh kita puasa dengan sungguh-sungguh. Buat amal ibadat dengan sungguh-sungguh. Nabi suruh kita berada dalam Ramadan ni Sungguh-sungguh buat semua benda Jadi apa pelajaran yang boleh kita dapat Dari benda Ramadhan Yang Ustaz nak kongsi dengan kamu semua Yang penting untuk kamu Kalau Ustaz nak ceramah Macam-macam benda boleh sebut Tapi malam ni Ustaz nak fokus Hanya dekat kamu sahaja sebagai Sebagai apa? Sebagai apa? Sebagai lelaki orang ah? Bukan kan? Sebagai apa? Sebagai apa duduk kat sini? Sebagai apa? Tak kuat ha? Eh. Mandom Kuat sikit Sebagai ya. apa? Badar. ha, Ustaz nak kamu semangat Boleh lah? tak? Boleh tak? Lah? Sahabat Nabi Perang dalam bulan Ramadan Faham tak? Ha, kan perang badar berlaku bila? Berlaku Bila? Ha, 17 Ramadan Berlakunya perang Badar Kamu ngaji sirah Kan sebab tu tadi sebelum ustaz mula ceramah Ustaz tanya kat kawan kamu Berapa subjek di sini? Dia kata apa? Dekat 14 subjek yang kamu belajar Betul? Kan? Jadi antaranya yang kamu belajar Kamu belajar apa? Sirah Jadi Nabi dan sahabat Nabi Dalam bulan Ramadan mereka berperang kan? Mereka tak bagi alasan Kata oh, tak larat lah letih lah Posa lah apa semua Mereka perang dalam bulan Ramadan Ustaz bukan nak suruh kamu perang Ustaz nak suruh kamu perang dengan diri kamu sendiri Lawan nafsu kamu sendiri untuk apa? Untuk kita nak mendekatkan diri kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ustaz yang pertama ustaz nak fahamkan kamu bila kita nak puasa kan kita nak puasa esok malam ni kita kena buat apa? Kita kena apa dia? Kena sarapan. Persiapan. Okey, antara persiapan yang kita nak buat apa? Siapa yang kata niat tadi yang kat tangan? Satu, dua, berapa orang kata? Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan orang kata niat Ada tak puasa yang tak ada niat? Sah tak puasa kalau tak niat? Sah ke tak sah? Tak sah kan? Kalau esok kita nak puasa, malam ni tak niat, tak sah Dan bila kita nak niat, esok hari puasa Macam mana kita baca niat tu? Baca sikit aku suruh apa baca hamba menyanyi kan <laughs> yeah? orang suruh baca dia menyanyi tu ha bagus itu tu kemas tu kan yeah? apa yang kamu sebut tak sah sahaja aku puasa pada esok hari di bulan Ramadan kerana Allah Taala nampak tak kamu niat tadi tu detail ke tak detail terperinci tak niat tu sahaja aku puasa esok hari di bulan apa? Ramadan. Bulan Ramadan kerana Ramadan. Allah Ta'ala. Nampak tak detail ke tak detail? <tik> detail tak? Jadi bila detail, ada tak orang niat puasa macam ni? Saja aku puasa esok hari bulan bila-bila pun ikut sukalah kerana Allah Ta'ala. Ada tak niat lagu tu? <tik> tak ada kan? Niat tu kena di <tik> detail. Pasal apa detail. Bila kita perincikan, kita nak puasa, niat puasa pada esok hari tu, Maka kita bagi maklumat kepada otak kita Untuk buat persiapan badan kita esok hari nak puasa Hari di luar puasa Kalau kita tak makan sampai tengah hari lapar tak? Lapar tak? Tapi sebab malam ni kita dah niat dah Kita dah bagi tahu ke otak kita Otak kita dah sampaikan maklumat kepada perut kita Besok dia puasa Bila besok dia puasa Esok perut lapar tak? Lapar tak? Sampai asap pun tak rasa lapar ni eh. Letih tu biasa lah kan? Tapi taklah rasa lapar Taklah rasa macam kalut nak pergi cari makan Sebab apa? Sebab adanya niat yang ku khusus Jadi ustaz nak kamu belajar malam ni Pelajaran yang pertama Kamu nak belajar di sini Perbaiki niat kamu Faham tak? Faham tak? Kamu niat kamu belajar di sini sebab apa? Ha, boleh share dengan ustaz Kamu main sini belajar sebab apa? Ha? Sebab nak hafiz Quran, kamu? Nak jaya dunia akhirat, kamu yang pakai spek mata ni? Nak jadi hafiz Quran, kamu? Nak jadi hafiz Quran. Okey, yang ni yang depan ni? Nak jadi hafiz Quran. Banyak macam tiru kawan ah. Eh? Ya? Macam tiru kawan ah, kawan aku dah habaq dah selamat, aku buat habaq benda yang sama. Kan? Ustaz nak kamu ada niat yang jelas Faham tak? Ramai orang bila dia pergi sekolah Selalunya Ustaz akan dengar Kamu datang sekolah macam mana? Tak belajar Tapi dia tak belajar pun Dia main, dia buang masa Dia tak bagi tumpuan waktu cikgu mengajar Dia buat banyak benda-benda lain Cikgu duduk mengajar di depan Ustaz mengajar di depan Ustazah mengajar di depan Dia duduk main dengan kawan Dia kacau kawan sebelah Waktu tu dia belajar kan dia main Dia main sebab apa? Sebab dia tidak ada niat yang jelas Faham tak? Jadi ustaz nak Seperti mana kita belajar dalam puasa Kena ada niat Begitu juga dalam pelajaran kita Kena ada niat yang je, jelas Jadi kamu datang belajar di sini Nak jaya dunia akhirat ke Nak hafaz Quran ke Nak apa pun sekali Di belakang tu mesti kena ada apa? Ya, ya. Lillahi Lillahi Kita buat semua tu mestilah kerana Allah Kalau kita buat bukan kerana Allah Maka benda tu sia-sia -si -sia. Kan kalau kamu baca hadis Kamu baca hadis tak? Hadis 40 baca tak? Hadis 40 Imam Nawawi baca tak? Tak baca lagi? Tak baca lagi hadis 40 Imam Nawawi Nanti sampai masa kamu akan baca hadis 40 Imam Nawawi Hadis yang pertama sebut apa? Innamal a'malu Siapa apa eh? Siapa kata tadi? Bin? Niyat. Bin niat kan? Setiap amalan itu mestilah bermula dengan niyat. niat Maka perbuatan kita duduk dalam pondok moden. Nama apa pondok ni? Ulum Kanzul Ulum Kan? Kita duduk dalam tempat ni Kita mestilah ada satu niat yang khusus yaitu saya nak jadi pelajar yang berjaya mengkhatam al-Quran dan memahami agama Islam kerana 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 Allah taala. Ingat tau. Masukkan dalam kepala tiap-tiap hari macam ni. Bila kamu tiap-tiap hari nak belajar, tiap-tiap hari nak mengaji, tiap-tiap hari nak menghafaz al-Quran kalau kamu perbaiki niat kamu, kamu akan buat dengan lebih baik lagi. 30 hari puasa kena 30 hari niat. Betul tak? Hmm. Kan? Cukup tak niat tu sudah dia pakai tu ni. Boleh tak boleh? Tak boleh. Hari-hari kena perbaiki niat niat kita. Faham tak? Itu pelajaran yang per pertama. Pelajaran yang kedua daripada Ramadan ni adalah apa dia? Ramadan mengajar kita untuk disiplin. Ramadan mengajar kita apa? Untuk apa? Disiplin. Kalau kamu nak berjaya dunia dan akhirat, kamu kena jadi orang yang disiplin. Selalunya manusia ni gagal sebab dia tak disiplin. Dan Ramadan datang kepada kita mengajar kita untuk disiplin. Ramai tak orang yang disiplin dalam Ramadan? Ramai. Bila dekat nak buka puasa, apa orang buat? Apa orang buat dekat nak buka puasa? Dia dah duduk depan ma ha? makanan. Betul tak? Dia dah tunggu dah 5 10 minit awal. Kalau azan 7.30, 7.20 dah duduk dah depan nasi tu. Ustaz tengok di satu kedai makan, masa ustaz buka puasa di luar, ustaz tengok di kedai makan tu lagi teruk, lagi 10 minit dia ramai dah nasi tu. Lagi 10 minit ada orang yang dah buat macam ni dah, dia pegang gelas. Lagi 10 minit. Tu teruk Bikin. sangat. Kan tu orang panggil apa? Teruk sangat. Kan nanti dah nampak macam nak meninggal dah sebab tu yang duk kalut duk tunggu nak buka puasa kan. Tapi nak gambarkan betapa disiplinnya kita sehingga dekat-dekat nak buka puasa kita tunggu makanan. Makanan dah siap hidang. Lepas tu kita duduk waktu tu afdal yang kita buat apa? Kita memperbanyakkan ber berdoa. Kita doa sambil tunggu azan masuk. Bila dah dengar azan kita membuat apa? Kita jamulah makanan yang ada di depan kita. Disiplin nak. Disiplin nak? Ramai orang yang di luar bulan Ramadan dia tak disiplin, tapi bila datangnya Ramadan dia disi? disiplin. Jadi pelajaran kedua yang ustaz nak kamu faham, kita belajar untuk disiplin dalam Ramadan, disiplin tu jugalah kita kena bawa dalam kehidupan kita. Faham nak? Faham nak? Kan? Dalam disiplin tu jugalah kamu kena bawa dalam diri kamu. Kalau pelajar tidak ada disiplin, dia tak ikut waktu yang ditentukan, dia tak belajar sungguh-sungguh, ustaz dah pergi ceramah rata sekolah dah. Kamu nak tahu nak rahsia pelajar cemelang apa? Rahsia pelajar cemelang, mereka disiplin. Rahsia pelajar cemelang, mereka apa? disiplin. Selain daripada disiplin, bila ustaz mengajak di depan Cikgu mengajak di depan Ustazah mengajak di depan Mereka akan bagi tumpuan seratus Kalau kamu lintas jalan tak bagi tumpuan apa jadi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Betul tak? Kan? Hmm. Ya? Kalau kamu ambil kantor pembesar Buah kertas bawah kantor pembesar Bawah panas matahari terik Apa jadi kat kantor uh, kertas tu? Hmm. Terbakar Kamu belajar sains dah terbakar kertas tu kalau letak bawah matahari terik tapi kalau kamu gerak sikit saja kanta pembesar tu sampai kiamat takkan terbakar syarat nak bagi terbakar kertas tu kena tumpu 100% peratus. jadi kalau kamu nak jadi pelajar cemerlang kalau kamu nak jadi para hufaz yang cemerlang kamu nak mengharumkan nama pondok moden kanzul ulum ni kamu nak mengharumkan nama mak ayah kamu Beruntung sebab dapat anak yang hafiz Al-Quran. Apa yang kamu kena buat? Kamu kena DC? disiplin. Ingat. Faham tak? Ni kalau kamu tak salin pun tak apa. Tapi ingat dalam kepala sampai bila-bila. Nak jadi manusia yang berjaya kena DC? disiplin. Sebab itulah tiap-tiap hari Nabi ajak kita semayang mesti tepat pada waktu. Pasti pun adanya satu hari lima kali semayang. Subuh. Zohor, Asar, Maghrib, Aisyah Untuk apa? Untuk nak latih kita supaya jadi orang yang disiplin dengan ma masa Faham tak? Kan? Jadi kita sebagai pelajar Ramadan mengajar kita Untuk disiplin dengan, ma dengan masa Dan pelajaran yang ketiga sebelum ustaz berhenti Tiga cukup lah Banyak-banyak eh lupa kan? Kamu nak menghafaz benda lain banyak Kamu tak payah hafaz apa yang ustaz cakap Faham tak? Cuma kamu dengar apa ustaz cakap dan kamu amalkan dalam hidup kamu. Faham tak faham? Okey. Yang pertama tadi ustaz abang apa? Yang pertama perbaiki yes. niat kamu setiap kali kamu nak ber nak belajar. Itu nombor satu Yang kedua kamu kena ada disiplin. Yang ketiga, kita ni sebagai manusia mesti akan ada tabiat buruk dalam diri kita. Setuju tak? Setuju tak? Ada sini semua siapa yang baik confirm ahli syurga ada sini. Ha? Ada. Ampun janganlah serius sangat. Kan? Serius ya. Kan? Macam takut pun ada. Kan? Ah, tak payah serius. Ustaz relax ya. Okey? Ada lah sini siapa ahli syurga ni? Eh? Confirm dah ahli syurga ni. Eh? Tak ada pernah buat silap ni. Tak pernah buat dosa ni. Eh? Ada? Tak ada kot. Kan? Kita mesti ada buat silap. Kan? Pernah kita buat silap. Tapi orang yang buat silap, yang Allah Ta'ala sayang dekat dia, bila dia buat silap, dia perbaiki kesilapan dia. Faham tak? Ramadan adalah bulan yang datang kepada kita dengan pelajaran yang ketiga. Ustaz nak sebut kat kamu. Apa dia? Ramadan nak suruh kita buang tabiat buruk kita dan ganti dengan tabiat yang, ba yang baik. Faham tak? Kita masuk bulan Ramadan, kita puasa, bila kita keluar dari bulan Ramadan kalau kita masih ada tabiat yang buruk perangai yang sama maka kita adalah orang yang rugi rugi ru? Ha kita adalah orang yang ru, rugi. Ya, kita tak mahu jadi orang yang rugi. Kita nak jadi orang yang beruntung dengan Ramadan. Siapa yang nak untung dengan Ramadan angkat tangan cepat. Semua nak untung dengan Ramadan. Semua nak untung turun kan, Semua nak untung dalam kehidupan dia sampailah dia mati dan dia beruntung dengan kematian dia. Betul tak betul? Ya. betul. Jadi kalau kamu nak untung, ustaz nak pesan kat kamu satu benda. Kamu tahu tak binatang pun puasa? Siapa tahu binatang puasa? Binatang binatang puasa tahu tak? Kau kita orang yang puasa. Kamu tahu tak binatang pun puasa? Tak tahu. tahu. Tak tahu. tahu. Tak tahu kata tak tahu. tahu. Kan? tak tahu. Ah okey tak tahu. Kita puasa kan? Kita puasa macam mana? Tak, tak makan tak daripada subuh maghrib. sampai maghrib. maghrib. Binatang puasa, tapi dia tak puasa macam kita. Dia pun tak makan, tak minum juga dalam tempoh yang tertentu. Antara binatang yang puasa, kuda betina puasa. Antara binatang yang puasa Ikan dolphin puasa Antara binatang yang puasa Ayam betina puasa Ayam betina puasa Dia tak makan, dia tak minum Pada masa dia mengeram telok dia Waktu dia mengeram telok dia tu Bila dia telok Dia mengeram telok tu nak pergi menetah kan Waktu tu dia tak makan, dia tak minum Sebab dia nak pastikan telok tu panas dengan suhu badan dia Jadi dia tak pergi makan, dia tak pergi minum Dalam tempoh waktu yang tertentu Okey, dalam banyak-banyak binatang yang posa Malam ni ustaz nak suruh kamu belajar daripada dua binatang Satu, nama dia ulang Kenal ulang? Kenal ulang? Tengok kena kena. mana apa kenal? Tang Facebook kan? Instagram? Kena. Ha? <laughs> kenal ulang tengok mana? Ha? dua bisa tengok kan? Ulang kan? Kan? ternampaklah lah ulang Orang putih panggil apa? Seling Oh pandai apa orang cakap orang putih eh? Bagus dia cakap orang putih eh? ha, Kan pondok moden Boleh cakap orang putih Ada sekolah ustaz pergi ceramah Tapi tak boleh cakap orang putih Ustaz cakap orang putih Dia angkat tangan dia kata Ustaz I don't know ustaz kan? Ya, Do you know I don't know Tu cakap bahasa Inggeris baku kan? Ya, tapi kalau ustaz cakap orang putih Kamu boleh faham Boleh ha? Ya, never the condition of your life change until the condition of your heart and mind change. Boleh faham? Ha? Boleh faham? <laughs> boleh faham tak boleh faham ni? <laughs> boleh lah faham sikit-sikit kan? Ha? Okay. ulak kan? Ulak ni dia posa. Waktu bila dia posa? Siapa tahu? Siapa tahu ulak posa waktu bila? Ha? Waktu? Waktu apa? Waktu dia salin kulit. Waktu dia nak salin kulit, ulak ni dia akan salin kulit baru. Bila dia nak saling kulit, masa tu dia tak makan, dia tak minum dalam tempoh tertentu. Bila dia kurang makan, kurang minum, apa jadi kat badan dia? Badan dia jadi ku? Kuruh. Bila badan jadi kuruh, senang kulit tu nak ke? Nak keluar. Nak tertanggai daripada badan dia. Kalau dia makan, badan dia besar, kulit tu badan dia jadi apa? cekang. Nanti kulit tu kalau nak keluar, badan dia akan sakit. Jadi ulak akan posa dalam tempoh yang tertentu Tapi ulak ni Kalau sebelum posa nama dia U oh, Ulak lepas posa pun nama U oh, Ulak Sebelum posa kalau ulak ni dia melengkak di bawah Lepas posa pun dia tetap melengkak di ba bawah Ulak ni Kalau sebelum posa dia jumpa tikus dia makan tikus Lepas posa pun dia makan ti, tikus agak Ulak ni kalau sebelum puasa dia jumpa kita dia patuk kita. Lepas puasa pun dia jumpa kita dia tetap patuk kita agak. Ulak puasa tak bawa apa-apa perubahan yang baru pada tabiat diri dia, dia hanya salin baju raya baru ya. Betul. Kulit dia tu baju raya barulah. Kan? Bila dia puasa, dia hanya salin kulit baru. Ada dak perbaiki diri dia lebih baik daripada dia puasa tadi. Ya. Tak ada apa pun dia perbaiki melainkan dia hanya tukang baju. Ya. Bar ya, baru saja. Kita nak belajar daripada binatang yang kedua. Binatang yang kedua yang puasa nama dia ulat bulu. Kenal ulat bulu? Ya. Ulat bulu puasa waktu bila? Waktu dia duduk dalam ke kepompong. Ulat bulu kalau sebelum dia puasa nama dia ulat bulu. Lepas puasa nama apa? Rama-rama. Sebelum puasa butterfly. Kan. Ha? <laughs> ulat bulu sebelum dia puasa, kalau dia dia melengkang ke bawah betul tak ulat bulu ni. Kan? Dia jalan kat tepi-tepi parit tu kan. Kadang-kadang dia jatuh daripada pokok. Kan? ulat bulu sebelum dia puasa Lepas dia puasa dia bawa perubahan baru, dia tak jalan lagi bawah, dia terbang di awang-awangan. Betul tak? Ulat bulu sebelum dia puasa tadi, kalau dia duduk dekat daun, dia makan daun, dia akan merosakkan daun tu. Tapi lepas dia puasa, dia duduk dekat bunga, rama-rama duduk dekat bunga, dia membantu pendebungaan bunga. Ulat bulu kalau tadi sebelum puasa dia kena kat kita gatal-gatal, Lepas dia puasa Ramai orang pergi tamat ramah-ramah Nak tengok ramah-ramah tu Betul tak? Jadi ulat bulu tadi Lepas dia puasa dia berubah jadi baik tak? Dia berubah jadi baik tak? Jadi kata jadi Tak semangat Jadi kata jadi Jadi bila dia dah berubah jadi baik Kita kena belajar dia. Kita pun lepas daripada puasa ni Kalau ada keburukan-keburukan dalam diri kita kalau ada sifat malas, kalau ada rasa suka nganga, ustaz mengajak tak dengar, kalau kita tak bagi tumpuan, kalau kita tak sungguh-sungguh belajar, tu semua tabiat buruk. Betul tak? Semua tabiat buruk tu kena buang, kita kena berubah menjadi peribadi yang lebih yang lebih baik. baik. Jadi kalau kamu faham tujuan puasa, tujuan puasa nak jadi apa? La'allakum tattaqun. Tujuan puasa nak jadi apa? nak jadi orang yang bertakwa kepada Allah, tidak? Kalau kita nak jadi orang yang bertakwa kepada Allah, kita kena ubah diri kita, perbaiki yang pertama tadi apa? Perbaiki niat kita, yang kedua disiplin dan yang ketiga ubah diri kita menjadi peribadi yang lebih baik. Mudah-mudahan ustaz doakan kamu semua satu hari nanti insya-Allah kita akan bertemu adik-adik ni nanti semua di puncak kejayaan di dunia dan juga insya Allah dihimpunkan kita semua dalam syurga Allah Subhanahu taala. ingat zaman dah ni adalah zaman yang penuh dengan uji. Ya. ustaz nak kamu duk di mana sekalipun nombor satu ingat sampai mati pertahankan keimanan kamu faham tak? Pertahankan apa? Pertahankan apa? pertahankan keimanan. Kalau kamu duduk dalam satu situasi, kamu berdepan dengan satu situasi, kamu terpaksa pilih duit, kamu terpaksa pilih jawatan, kamu terpaksa pilih iman. Kamu nak pilih, kamu nak pilih apa? Kamu nak pilih apa? Kamu nak pilih apa? Kalau kamu duduk dalam satu situasi, kamu nak pilih dunia dengan iman. Kamu nak pilih apa? Nak pilih apa? Bawa benda ni dari benda hari ni sampai kita mati nanti insya Allah boleh tak? Boleh kata tak boleh? Boleh kata tak boleh? Boleh kalau Wa billahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh